Tiba-tiba, tiba-tiba something yang mind blowing jadi. Yang inilah yang saya nak cerita kat korang. Yang ini yang saya nak cerita kat korang. Korang dengar sini apa yang saya nak cerita. Konten hari ni bukan konten saya saja, tapi something yang mind blowing yang saya nak share dekat korang semua. Secara otak manusia, secara fikiran kita ni, dia merasa macam tak logik. Tapi benda tu jadi. Hari ni, saya baru habis exam untuk semester 3. And saya ada exam ni 3 hari. Korang tahu tak, ada something happen waktu first day saya exam. Okay, and then exam kita orang, dia ada objektif. Korang kena tanda sama ada benda tu betul ke salah ke. And then ada juga soalan yang berbentuk macam essay. Korang kena jawab essay, cakap panjang lebar, type dan panjang-panjang semua macam tu lah. Saya ada dekat bilik TV tau, to be honest. And saya ambil exam kat sini. Benda yang paling tak logik jadi. Aduh, lengur lah tangan. Sekejap aku tukar tangan ni. Okay, apa yang saya nak cerita adalah waktu first day saya exam. Yang session pertama, waktu yang saya kena jawab soalan true or false, maksudnya soalan benar ataupun tidak. Dia bagi masa dekat kita orang 1 jam. Okay, dia bagi masa 1 jam dekat kita orang untuk jawab soalan tu. Soalan tu saya ingat ada 30 soalan macam tu. And saya dah check internet connection semua okay. Saya ada 2 handphone, satu iPhone, satu lagi Android. Saya pakai handphone Android tu untuk jadikan hotspot punya handphone lah. Saya on hotspot dekat handphone tu untuk connect dekat laptop. Tapi rupa-rupanya laptop saya tu, dia selalu ada lost connection dengan handphone Android tu. Dia selalu tiba-tiba terlost connection. Bila terlost connection, even kita dah masuk dalam jawab exam tu, masa tu still berjalan walaupun korang terkeluar daripada sistem tu. Bila korang masuk balik dalam sistem tu, masa berjalan. Apa yang jadi dekat saya is that Saya terkeluar daripada sistem tu. Okay, so sekarang bermulalah kisah dia. Okay, mula-mula untuk exam session pertama, kan ada 1 jam kan? Okay, so bila dah masuk dalam website exam tu, saya start exam lah, masa dah start berjalan lah. Lepas tu saya baru jawab satu soalan, saya baru jawab true. Lepas tu tiba-tiba saya terkeluar daripada website tu. And then saya macam, okay, it's okay. Masa ada banyak, masa ada 1 jam lebih kan. So saya fikir macam okay, bila saya masuk balik sempatlah untuk saya jawab kan. Saya macam check lah kenapa saya terkeluar. Rupanya sebab handphone Android saya tu tiba-tiba dia lostkan connection dengan laptop saya. Dia macam mana laptop saya ni, dia tak boleh terima connection dengan handphone Android. Saya tak faham kenapa. Dia macam sekejap je connection tu, lepas tu nanti dia akan hilang balik. Dah lost connection tu, saya try untuk connect lagi sekali. Saya try untuk masuk balik. Saya connectkan balik laptop dengan Android. Sebab waktu tu saya tak tahu pun ada masalah Android laptop, ada masalah benda ni dari segi connection. Okay, lepas tu saya masuk balik, tiba-tiba saya tengok masa 30 minit tinggal. Waktu tu saya macam, ya Allah, 30 minit. Aku tak jawab apa-apa lagi. Aku baru tanda satu je. True. Yang tadi tu. Saya cerita tu. Okay, tak apa. It's okay. Buat. Kita boleh. Saya macam fokus balik. Waktu tu saya macam tak nangis. Saya tak apa. Saya rasa macam okay je. 30 minit pun it's okay. Saya boleh buat. Okay. And then saya mulalah menjawab. Saya jawab satu soalan baru. Okay, ada 30 soalan macam tu. Ada satu soalan baru saya jawab. Tiba-tiba terkeluar lagi. And lepas tu saya cuba untuk masuk balik macam biasa. Saya ulang balik proses yang sama. Saya pergi check apa internet connection, saya onkan balik dekat Android tu. Lepas tu connectkan balik dengan laptop. Lepas tu boleh ada connection tu. Dah terconnect dah laptop tu, maksudnya saya dah masuk untuk kali kedua lah. Bila saya masuk untuk kali kedua tu, saya terkejut tengok masa tinggal 15 minit. 15 minit padahal satu soalan je saya baru jawab. Lepas tu saya macam, it's okay, 15 minit pun aku boleh buat. Fokus. Saya pesan diri saya banyak-banyak kali, fokus, Aisyah, fokus. Jawablah soalan tu. Tahu tak, saya baru jawab soalan yang kedua. Lepas tu terkeluar lagi sekali. Ya Allah, waktu tu saya macam, apa nak jadi ni? Kenapa? Apa masalah dia? Waktu tu saya mula dah rasa lain macam, menggeletar. Tangan saya menggeletar teruk gila. Sambil tangan menggeletar tu dengan saya tak tahulah apa yang saya dah baca sebelum ni masuk ke tak masuk ke. And alhamdulillah untuk connection kali ketiga tu saya dapat masuk dalam website exam tu. Tapi tahu tak apa yang jadi waktu tu? Korang kena dengar sini betul-betul. Waktu tu tinggal 2 minit. Tapi saya waktu tu dalam otak saya kan, saya rasa macam okay tak apa. Sekarang ni apa yang saya fikir waktu tu, biarkan semua soalan tu bertanda. Asalkan semua tu bertanda, okay. Saya tanda semua true.
Saya mesti tak boleh fikir apa dah. Sebab waktu tu dalam otak saya, tak apa, asalkan benda ni berisi, asalkan benda ni terjawab, jangan biarkan kosong. Sambil tu saya nak kemas meja, okey, korang tunggu jap. Cuba gila untuk cepat-cepat apa tekan-tekan semua through tu. Tapi masalah lagi satu, laptop saya ni dia jenis lagging tau. Laptop tua-tua sikit. Padahal saya baru beli tau laptop tu. Laptop tu punya action macam dia tu dah tua, padahal dia muda lagi. Saya baru je beli laptop tu, okey. Okey, lepas tu tiba-tiba time's up. Masa dah habis. Waktu tu saya tengok, seingat saya, saya dapat jawab 10 soalan je. 10 soalan, dia macam sikit sangat-sangat 10 tu. Waktu tengah menjawab 2 minit yang terakhir tu, memang dah start menangis lah. Saya memang menangis teruk gila. Okay, so jom kita naik atas dekat bilik saya. Tak, masalah dia sebelum ni, saya pernah terfikir tau. Kalau benda ni jadi kat saya macam mana, tiba-tiba terkeluar daripada website exam tu. Pernah kawan-kawan saya ada masalah internet. Waktu tu saya terfikirlah, eh kesiannya dorang ada masalah internet. Lepas tu tutup jadi kat diri saya sendiri. Saya lah yang kena kesian kat diri saya sendiri sekarang ni. 2 minit dah habis lah. Macam serius lah dah habis. So macam ni je lah saya jawab exam. Lepas tu kan tak sangka kali ni jadi diri sendiri weh. Kita keluar pergi naik bilik. Lama bulan belajar tapi disebabkan masalah teknikal je kita jadi macam ni. Tu yang sedih tu. Assalamualaikum. Okay, so kita sampai bilik. Saya rasa bilik saya bersepah. So, korang tengoklah vlog ni sambil saya nak kemas meja study ni. Sebab meja saya ni saya sumpah bersepah gila, okay. Korang tengok yang ni dengan bukunya macam ni. And atas tu, atas tu okay lah. Nampak saya kemas sebab tak bersentuh. Astaghfirullahaladzim. Ah, tengok ni ha. Five-five pun dah tak organise. Okay, tapi tak apa. Saya bukan nak membebel sebab meja saya bersepah. Tapi saya nak cerita tentang experience exam online. Yang saya rasa macam, wow, mind-blowing gila. 2 minit je untuk jawab soalan yang banyak macam tu. Tapi korang tahu tak, ada something yang lagi mind-blowing daripada tu. Something yang memang saya tak terfikir langsung. Time's up. Tak boleh buat apa-apa dah. Jawapan saya dah submit. Walaupun jawapan saya tak completely lagi siap. 5 minit macam tu lah. Saya macam takes time untuk cool down. Saya rasa macam, it's okay, benda ni jadi mesti sebab Allah yang nak jadikan benda ni jadi. Kalau Allah tak izinkan benda ni jadi, benda ni takkan jadi. So saya waktu tu dalam otak saya, okay tak apa, mesti ada hikmah. Sebab saya percaya apa pun jadi dalam dunia ni mesti akan ada hikmah. Cuma saya tak tahu bila hikmah dia saya boleh nampak. Saya tak tahu. Sampai sekarang mak pun tak tahu lagi. And kalau mak baru tengok video ni, baru first time mak tahu pasal benda ni, I'm so sorry sebab tak cerita hari tu. Jangan marah, okay? Okay. So, waktu tu, dalam otak saya, saya fikir, oh prof tu, dia one of the exam coordinator lah. Dia yang menguruskan exam ni semua. So, saya WhatsApp prof tu. Ni yang saya WhatsApp prof tu, saya bagi tahu dia semua benda yang jadi. Saya cakap lah apa benda semua kan. Macam ni, saya cuma boleh jawab soalan 10 je prof. Lepas tu, okay, lepas saya dah WhatsApp prof, saya macam, tapi memang prof tak balas lagi. Waktu tu saya rasa macam, eh logik ke prof nak layan benda ni, faham tak? Macam, weh, prof tu dia ada banyak lagi benda lain yang dia boleh buat daripada nak layan masalah yang saya tengah hadap sekarang ni. Dah cool down, walaupun nangis-nangis saya memang teruk gila waktu tu, sembab gila mata saya. 15 minit lepas tu, tiba-tiba something yang mind-blowing jadi. Yang inilah yang saya nak cerita kat korang. Yang ini yang saya nak cerita kat korang. Yang saya rasa macam mind-blowing gila sebab tu saya rasa nak buat video ni. Okay, korang tahu tak apa yang mind-blowing jadi? Saya dapat satu call. Ha, nervous tak? Nervous tak? Saya pun nervous. Saya dapat satu call daripada prof. Prof call saya. Waktu tu saya macam, prof call saya. Saya terus angkat kan. Prof cakap, Aisyah, ada masalah menjawab ke tadi? Lepas tu saya cakap, ya prof, saya ada masalah menjawab. Sambil-sambil lak air mata kan. Lepas tu prof cakap, oh ya ke? Banyak sangat tu awak tak jawab. 10 je awak dah jawab. Kalau saya bagi awak chance untuk jawab sekali lagi, nak tak? Oh my god. Waktu tu saya macam, saya nangis lah waktu tu. Bila prof cakap macam tu, saya lagi rasa terharu. Saya rasa nak nangis lagi sekali. Saya macam terharu. Saya macam, ni mimpi ke? Saya dapat jawab lagi sekali. Lepas tu, saya cakap lah, prof, serius lah? Prof, tangan aku call sini kan, ni prof. Prof, saya dapat jawab sekali lagi ke prof? Lepas tu prof cakap, ya betul, awak dapat jawab sekali lagi. Okay, sekarang ni awak buka website bla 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 bla. Prof dia bagi tahulah saya cara-cara semua nak jawab lagi sekali tu. Sebab sistem dah tutup tau. Tapi prof dia buka sistem tu untuk saya. Dia cakap, sebab teruk sangat awak ni, 10 je dah jawab.
Terus apa lagi kan? Saya waktu tu, saya beli data, saya beli internet dekat iPhone ni, saya connectkan internet daripada iPhone pergi ke laptop saya and then saya jawab melalui tu and tak ada masalah langsung, laptop saya tak reject. Laptop saya ni bias gila. iPhone dengan Android sama je pun. Terima je lah. Korang tahu tak apa perasaan saya? Saya rasa macam nak nangis lagi sekali. Tadi saya dah nangis, okay? Tapi waktu nak menjawab tu kan, saya rasa macam nak nangis lagi sebab terharu. Dia rasa macam, sekejap ya Allah nak uji aku ni. Sekejap ya Allah nak uji saya. Jawab lah. Lepas tu sambil-sambil nangis. Jangan nangis. Jawab, jangan nangis. Saya tak kisah kalau nangis tau. Sebab ada someone ni pernah cakap saya, jangan malu untuk nangis. Sebab nangis tu tandanya kita berani untuk express on emotion kita. Dan saya ingat lagi kata-kata dia sampai sekarang. Sebab kan kata-kata dia tu lah, saya tak malu untuk nangis. Saya tak malu untuk nangis. Saya tak kisah pun. Tapi yang saya kisah, mata saya jadi kapur. Saya tak boleh nak nampak soalan tu dengan clear. So that's why saya kena stop nangis. Aisyah stop nangis. Dan saya terus jawab. And alhamdulillah, saya rasa syukur gila. Saya rasa lepas benda ni jadi semua kan, tahap kesyukuran saya tu macam meningkat lah. Macam alhamdulillah. Tadi aku cakap nak kemas meja kan. Tapi aku cakap dengan korang, cakap sambil kemas, kita ada 24 jam dalam sehari. 2 jam je Allah buat kita rasa sedih. 2 jam je Allah bagi ujian untuk kita rasa sedih. Kita ada 24 jam. 22 jam lagi tu kita rasa happy. Kita tak ada masalah apa-apa. Tapi kan kenapa kan manusia ni kan, saya lah, saya rasa yang macam 2 jam tu sangatlah signifikan. 2 jam tu sangatlah sengsara. Padahal 2 jam je Allah bagi kita rasa macam takut semua tu. Faham tak? Macam saya pernah baca dekat Twitter kan, orang cakap macam contohlah dalam setahun tu kan, 365 hari. Ada 5 hari je yang kita jatuh sakit, kita demam teruk. Tapi kan kenapa kita ni manusia ni selalu fikir macam 5 hari tu sangatlah besar gila, macam teruk sangat-sangat. Dan dibandingkan dengan 360 hari yang lain yang Allah tak bagi kita sakit apa-apa pun. Tapi kenapa kita punya tahap kesyukuran tu macam sikit dekat situ? Tu satu benda yang saya ponder daripada apa yang dah jadi semua ni. Sebab tu lah saya duduk kat sini, kat depan tingkap ni. Kita tukar position. Saya kalau study, saya rasa stres ke apa, saya akan tengok alam, saya akan tengok benda-benda hijau. Saya akan rasa macam hebatnya dia. Macam korang bayangkan eh, macam kalau waktu hujan kan, eh, saya selalu tengok pokok-pokok ni kan, eh, dia macam hujan lebat kan, eh. Memang kat sini selalu berangin kuat gila tau. Tapi pokok-pokok ni memang tak jatuh langsung. Dia macam kuat gila pokok-pokok ni. Ni bukan ceramah tau, ni lebih kepada vlog. Tapi tak tahu lah, korang rasa macam ceramah ke bukan kan? Eh, kenapa saya rasa macam cantik kamera ni eh? Padahal muka saya ada je jerawat. Tapi tak nampak sini. Okay, tak kisahlah kan. Dalam satu tahap dalam hidup kita yang kita rasa macam tak ada siapa-siapa dah yang kita boleh harap kan. Macam sebenarnya ada je. Sebenarnya ada je. Allah tu ada dekat sini. Allah tu ada dekat kita. Dia dengar. Dia tahu apa yang kita rasa. Allah tu sangat besar. Masalah-masalah kita sangat kecil. Masalah aku besar ni. Tapi Tuhan aku lagi besar. Macam Allah tu ada je weh. Korang nak mengadu apa-apa kan, korang cakap je weh, dia dengar. Saya pernah doa dulu kat Allah yang macam boleh tak tolong kuatkan lagi tahap pergantungan saya dekat Allah and kuatkan lagi macam keimanan saya macam tu lah. Saya pernah doa macam tu kan. Lepas tu tiba-tiba ujian ni datang. Dia macam, kita kadang-kadang kita doa macam-macam, lepas tu bila something yang datang kita tak sedar pun kadang-kadang Allah makbulkan doa kita mungkin. Sebab saya rasa lepas benda ni jadi kan, benda ni kuatkan lagi pergantungan saya dekat dia. Ya kan, bila kita cerita lagi kan, okay, saya rasa macam saya dah tak boleh nak cakap lagi. Tak tahu nak cakap apa dah, tapi itu je lah yang saya nak share dekat korang. Okay, so untuk siapa yang dah tengok daripada awal sampai habis, thank you so much for watching. Saya juga nak ucapkan selamat berpuasa, marhaban ya Ramadan untuk semua umat Islam yang sedang menyambut Ramadan. Semoga Ramadan tahun ni lebih baik daripada sebelumnya. So, saya rasa itu je. Thank you so much. Siapa yang dah tengok daripada awal sampai habis, thank you so much. Saya rasa itu je. Saya nak cerita dengan korang. Assalamualaikum. Bye-bye.